Raja Bukit Gantang. Dekat persimpangan Jabatan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah. Okay, dah nak sampai kat Batu Kawan dah ni. Aku tak masuk jabatan ke. Oh, ada hentian sebelah Sungai Bakap cuna. Apa nama ni? Kita try berhenti dulu. Harap lori tak banyak lah. Nak berhenti sekejap.
ni perut aku dah sakit dah. Tengok macam mana, harap-harap lah boleh keluar masuk lah. Agak sempit. Sabar GPS, hamba masuk dalam ni mata. Nak parking sini, parking depan lagi. Sini boleh lah. Reverse belakang sikit bagi ruang besar untuk senang nak keluar. Okay. Alhamdulillah selamat sampai. Lagi berbaki 8.5 kilo. Okay dah. Tak jauh dah. Terus masuk sini. Nak mahala ke Jam Petang keluar Pulau Pinang. Terus bayar tol. Terus masuk sini. Masuk kiri, masuk kanan, lepas tu masuk kanan. Sini dia punya tempat. Okey lah, boleh lah. Okey, wajar.